Ini mungkin cara terbaik untuk menambah selera si bulus dengan cara yang senang dan berkhasiat. Cuba aktifasi Omega Krill dari Pomisland. Tak perlu nak paksa-paksa makan suplemen untuk tambah selera dah. Ia menaikkan selera si bulus dengan krill segar, kuning telur dan juga floss ayam berkualiti. Penuh dengan Omega 3 untuk penumbuhan bulu yang lebih sihat dan cantik. Dengan hasil seawal 7 hari, tinggal buka, tabur dan hidam. Confirm si bulus tak berhenti minta lagi. Tak perlu panggil bomo untuk penuh. Beri si bulus aktifasi Omega Krill dari Pomisland hari ini. Solusi sebulu jadi dan berhasil.